Ya, yang pertama, tangan kanan, rentangkan dua tangan. Siap memutar tongkat talinya. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganti tangan kiri. Diayun dengan tangan kiri. Siap. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cukup. Sekarang dengan tangan kanan liuk, meliuk. Ya, siap. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganti dengan tangan kiri, meliuk. Siap. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, cukup. Tangan kanan. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganti tangan kiri. Tangan kiri direntangkan. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bagus. Tangan kanan meliuk. Siap. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bagus. Ganti tangan kiri. Siap. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sudah. Dengan tangan kanan dulu. Rentangkan dua tangannya. Siap. Mulai. Ayunkan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bagus. Pindah. Tangan kiri. Siap. Ayunkan. Rentangkan dua tangan. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganti meliuk. Badannya meliuk. Siap. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meliuk. Ke kiri. Siap. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, sudah. Siap. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bagus. Berganti, diayunkan dengan tangan kiri, rentangkan dua tangan. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sekarang meliuk. Siap. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya, meliuk satunya. Ya, siap. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, cukup.